Tony Stark. Ya. Seorang billionaire dan juga seorang superhero Iron Man. Tarikh lahir 2 April 1966. Lahir di Rumah Sakit Besar Kuala Lumpur, Dulua, Kaos HKL. Yalah. Saya pun lahir di Rumah Sakit Besar juga. Tapi di Ipoh lah. Sebab apa lah, betul? Rumah Sakit Besar. Yang mana yang seangkatan dengan kita tu, kita semua dilahirkan di Rumah Sakit Besar kan? Kecuali Anwar Azin aja, dilahirkan di rumah nenek. Kan? Okay. Okay, tempoh berkhidmat di JWSP 27 tahun. Ya. Yeah. 27 tahun di enforcement saja. Oh. Tak sebab lain lah, enforcement je. Riwayat saya di enforcement je. Sekarang berkhidmat di Shah Alam. Enforcement Shah Alam. Sebagai pembesar kanan. Ha ha ha.